selamat menyambut ulang tahun kelahiran kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Mahathir bin Khalid, Menteri Pendidikan Malaysia, dengan ucapan semoga arena pendidikan terus maju di masa hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cik Sabun Zabu Cik Ibrahim dan saya Cik Sabun Nazibu Cik Ibrahim dari tingkatan 1 Itizan dan 1 Istiqamah SMK Johan Kuala Terengganu ingin mengucapkan selamat hari lahir khas kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Mahathir Khalid, Menteri Pendidikan Malaysia, dan kami doakan agar Datuk Seri sentiasa berada di bawah lindungan Allah dan sihat sentiasa dalam meneruskan agenda pendidikan negara. Sekian, terima kasih. Kami dari Kru TV Jepi wishing a happy birthday to our Education Minister of Malaysia, Dato Sri Mahathir Khalid. Let your all the dreams to be on fire and light your birthday candles. With that, have a gorgeous birthday.